白话干不干给你呗？ini wapuyuh ya, buat tradisi kan. Kita nak cem mana wapuyuh? Ini dia ada sapi, sapi tu ibarat sayap puyuh ha. Kalau ni kecil sini tak? Wapuyuh dia panggil ya. Kat belakang dia? Ini belakang ni wau jala budi kan. Wau? Wau jala budi. Jala? Jala budi. Jala budi. Betul gini, betul dia tak lari lagi ni dah betul dia. Oh. Oh, soyok ni. Lama dah ni. Oh. Kena kalau terbang kat repair mula. Kalau sebelum naik kan dah repair. Okey, wah jala budi, wah puyuh. Oh, besar tu kata retak ni. Wah puyuh ayam. Oh, besar dah besar. Besar besar. Oh, saya mengikut atas kita dah. Proses nak buat wah ni pun bukan senang. Tradisi Kelantan ni dah, wah puyuh. Alright, kita tengok sini. Meneho bagi ni. Bok lama dah ni tak? Bok lama dah ni. Alright. Stay tune guys. Ini busu dia. Yang bunyi kat atas tu ni lah busu dia. Dia buat daripada buluh dengan ribeng. Macam mana dia bunyi tak? Kek serai tu tak? Kerang bunyi. Kalau gila spaget tolak dengan tangan tak bunyi tak? Dengan pasir dulu. Ni tak pasir lagi. Oh, tak pasir lagi. Ni orang pakar. Subscriber kita ni. Alright. Kita tengok lagi lah kalau dia pasir kita boleh tunjuk. Alright, geng. Tengok saiz dia tu. Ni berapa orang yang pergi lekat ni? Dua orang. Kau seorang lepas. Tak ada sorang tak dua ke apa terbe. Tiga lah. Sedak tak? Kalau angin kuat lah. Angin kuat ke? Jalan selalu. Lama. Maknanya tali dia pun tali. Tali gapo pun dia pakai kalau nak tahan. Tali lalu. Tali lalu lah. Wah puyuh ni tak? Wah puyuh. Wah tradisi Kelantan. Ni nak naik wah pun ada skill juga. Tak ada mic gitu lah. Skill dia tu. Pakar, kena pakai pakar. Nak buat satu hal lah. Saiz dia ni tinggi buah dengan kita ni. Saiz dia besar. Berapa depa ni? Kalau depa ni ada 4 orang. 3 orang depa ni. Tengok tu. Cantik. Inilah seni budaya ni kat Mahal. Seni budaya tak ada dekat luar negara, inilah dia. Seni budaya kat Malaysia ni banyak. Apatah lagi di negeri Kelantan. Kelantan ni memang banyak budaya dia. So salah satunya tadi si dia wow. Yang masih diperjuangkan sehingga kini lah peminat-peminat dia. So siapa-siapa nak datang, boleh datang lah. Tengok datang Kelantan, tengok tradisi wow. Main gasing, main kulit, macam-macam lah. Dah tinggi wah lagi pula demo. Terbang ni tu weh ni kapal gesor ke ni. Nak buat apa hari ni weh? Dah. Bunga dia tu nampak. Bunga dia. Okey. Ukir dia tu. Ukir pula dia ada apa tema-tema dia ke memang khusus. Cita rasa hok buat. Cita rasa je buat. Ya, sesuai color ni, dia buat color ni, dia kena masuk-masuk belakang lah. Ya, atas jiwa buat tak? Kena jiwa tengah buat balang dengan bining, corok tu kasar sikit kan dah. Haa, tak? Dia tak buat tak? Kena pala sedap sikit kak, halus lagi. Haa, gitu lah umpama ya. Okay. Alright, kita tengok sekejap lagi ya. Kalau dia naik, kita shoot sikit. Stay tune. Busu. Kali gerik. Apa bunyi ya? Bunyi dia tu. Dia bunyi dia ni dia ada lain-lain ke spesifik bunyi? Ada getai-getai lain-lain pula. Lain-lain. Atas pada ribeng tu. Daun dia tu. Okey. Ni daun dia ni. Alright. Okey. Busuk. Allah tengok tu. Besar. Tak tercabik dia.
Oh, oh kita jual air. Oh, dia kena gendai. Oh, ni kena air buat lama. Lembut, lembut ke tak? Okey, okey, okey. Dia getah, getah. Okey. Alright. Material dia tu. Oh, Danny, Danny. Pandar ke tu Danny? Pandar ke tu? Ha? Kek patah. Kita ni kita Kelantan kalau tak kecil merah kak. Baik muda Lisi eh. Lisi main muda lah ke. Pandar tu. Dia pandar. Main dengan pandar dua benda lain tu. Ada dah angin. Ah, mari dah. Angin ada dah. Ambil amat eh kepnya. Mari dah. Ya. Mari dah, mari dah. Cara kepik dia, ikat pula situ. Semua perlukan skill belaka ni. Ikat bodoh. Be, besar be. Eh? Kita tak ada make case kosa. Tak susah ni. Tu ada tunjuk kita tunjuk gambar dia besar lagi. Ada besar lagi. Pasal hot tu, hot besar tu tak boleh nak waktu bila pasal rusak. Rusak ke? Tu besar. Kau gaya pun tak cukup. Iyalah dia kena ramah dah. Berat. Kena angin kuat juga. 10 orang tak ada tak ada pergi. 15. Ah, 15 orang, 16 orang. 21 tu saya rusak. Rusak ke? 21. Tak mati lagi tak apa nak kamu tanya dia. Timbel dia kena timbel dulu dia. Jadi timbelnya macam mana meh? Ah tak sini. Kalau kalau lagu tu yang mutar. Iya, nak kena balance. Ah dia nak balance biar dia contoh bau sikit ah gitu. Okey, cara dia. Masuk timah pula. Nak nak balance dia. Kau tanding. Oh ni baru siap. Baru ni buat pergi ke UMK sebentar. Pamer gitu lah. Ini dah pula pesta apa tak ada? Tak ada. Tak ada lah ada gini. Ada gini. Ini timah untuk bagi balance dia, geng. Kalau tak tengok tak tahu. Kita tengok naik sama dia. Tengok siap dia. Tak tengok siap, tak tengok perbuatan dia naik timbel dulu apa. Oh ni apa? Dia macam ketok lah. Balancing kan. Layar balancing. Dia tadi tajak. Kena berat bawah sikit. Dia kena berat depan. Berat pacar buluh untuk wah-wah ni lagu mana? Ada ada pemilihan dia buluh. Dia kena ada buluh. Tua sangat pun tak sebab tengah. Ya. Kalau musim kalau belum betul ni musim rebu memang kita tak tak buat. Ha, tak usik lah. Okey. Tu patah lagi dia pula dak? Ya, kadang-kadang bulu jadi apa masalah. Dia, dia ni tanya ni siapa nak mai wah. Dia tanya tu. Lama dah tu. Kawan ni buat wah pakai ni pakai tas mobile. Hai tak apa. Biasa tu. Jadi kali ni. Dah dia. Dia tanya tu. Dia dengar tanya. Oh, okey. Okey, tu cara. Okey. Kita tengok ke kalau dia bawah bawah berat baru kira betul tak boleh lagi tu nak lagi tu kan lagi tu berat nak lagi tu atas atas kena oh berat tu dia kena muncung muncung dekat bawah ha. Dia ada sampai di tunduk ha lepas ni orang tanya aku boleh jawab dah nak timbel dulu dia bila geng-geng kepala dia tak pusing. Pusing-pusing. Alam mutar. Mutar pagi ni. Ha, peh ke tak? Mutar ke apa? Peh. Nak terah mutar so kan. Nak terah so mutar nak. Aku nak terah aku boleh tunjuk mutar kan. Peleping putih. Ha, macam tu rasa dia. Oh. Nak tambah lagi. Ha, tali. Tali nilon. Tali dia memang kena pakai tali besar macam ni lah. Kalau tali biasa. Tak deh. Lama-lama putus. Tadi pun tukang buah sepak takraw. Kalau saya duduk tani boleh tak? Terbaik. Tak naik. Tani 50? Mungkin. Oh, tak naik. Takut saya naik. Nak lagi ke tebe? Nak lagi tebe? Boleh tak? Kita teh dulu. Teh dulu. Berat ke? Timoh. Timoh. Oh, timoh. Boleh asal ke bagi besi ya? Oh. Ini berat dia bukan pemberat. Tak semestinya timoh. Tak semestinya timoh. Asal besi ke bagi berat lah. Pemberat, pemberat. Ha. Lepas tu elok daripada dia jatuh. Okey. Ha. Kadang-kadang duduk latah dia duduk gonjeng-gonjeng-gonjeng ya? Betul.
Oh, jatuh tu lah. Tapi kau saya rumah orang habis ya. Marah orang. Habis ya. Nak nado pula nak repair rumah orang tu. Betul. Kena hop besar lagi lah dok. Takut pernah kalau jatuh lah. Oh, jatuh lah. Pernah kan jatuh rumah orang? Biasa tu. Memang tak dekat kapung. Standard macam tu. Bocah atap rumah orang. Pecoh ya dek. Tapi ni lah seni budaya kata. Ha, kena kata apa? Terus ke kata. Budak lah tak kenal apa? Ha, ya. Budak lah main geng lah. Lah ni. Ha, lah ni duk. Dia main telefon, main geng. Tak main dah benda geng ni. Tak kenal dah. Okay. So, yang pocor-pocor ni, kita dia tampar dengan seletip ni. Ini boleh pakai lagi. Ya, okay. Pakai seletip boleh dah. So, kita pergi ke tepi pantai. Kita tengok macam mana dia kat belakang ni naikkan wow. Wow ni ada dalam cerita ni lah. Maknanya ada scene. Dia orang naikkan wow. Okay. Lengah ke bang? Buka tangan. Nampak macam dah gagah dah tu. Cantik suasana. Wah. Nikmat suasana. Jom nak kau suasana sebenar. Suasana dah benar lagi. Oh, tu. Jom be. Mewah ya bang. Agak budak ya kita. Dia tengok yang besar punya eh. Baik, pilih baik? Tentu, pasir. Akai? Tu kata. Taklah lemah motor dari pasir tak? Ni untuk main santai biasa. Santai biasa tak? Motor kering ni baik? Ni untuk Demak. Demak? Demak. CC? CC Solimogosong. Solimogosong, tapi gagah tak? Gagah. Memang baik lah. Siapa-siapa ada motor macam ni, datang ke area pantai ni memang syok. Tu dia. Oh, nak parking pun tak boleh. Tak tokak. Balik. Pasir ya dok? Pasir. Memang best dia eh. Wah, tepi-tepi ni. Kalau main kau ni tak ni? Tak lah. Pulak. Oh? Comel suasana pun. Kau suasana. Nak kau suasana lah. Abang kata apa? Akhir perih. Cantik langit pun. Inilah keindahan. Pantai. Kalau kau tengok langit sana tu hujan. Hujan tu. Sangat-sangat cantik. Okay, yang ni yang budak-budak punya orang kata. Kecil-kecil ni budak-budak punya. Orang dewasa kejap lagi eh. Ni punya budak-budak. Tu dia. Ni director kita ni, perasaan dia setelah rasanya berpuluh-puluh tahun tak main war ni. Betul. Ni ramai budak-budak ni ingat masa umur 7-8 tahun, 10 tahun dulu. Kan? Ni baru main balik. Oh, betul lah. Dia punya feel. Feel dia tu. Oh. Lain kan? Perasaan dia memang lain. Kau nak try. My best. Skill dia tu. Betul lah. Nak pergi balik KL nak main layar-layar lah. Tenang. Tu. Tenang. Betul. Tenang. Betul. Buka sebab. Habis tali lah. Bagi tinggi lah tu. Best. So yang sana tengah prepare. Dia akan naik lah nanti. Kita tengok eh. Tengah prepare semua di pantai. Tu tunggu yang sana kan. Aku yang pegang ni tengah ikat ni. Selayan weh. Serius gang. Tengok tu. Tangan aku yang pegang. Layan weh. Okey. Ikat lagi. Sini pula. Weh, layan. Ikat. Belah sana tu geng 4x4 kan. Okay.
Oh, bunyi dia. Korang kena ni search pasal ni wow juga ni kan. Study kena study. Kena study lah. Sejarah wow eh. Aku pun jakun ni. Bukan kata kau, aku Kelantan ni pun jakun. Ni dia pakar yang sebenar tengok tu. Pokok tali setara mana tu. Kita akan naikkan wow yang besar tu geng. Wow tu lagi tinggi daripada orang. Okay. Kita ambil feel sikit. Penat geng. Tapi tu geng 4x4 lepak sana sekejap geng. Kui kacau dia orang. Geng 4x4 panjang geng. Jauh tu. Geng 4x4 banjir dia sikit. Letih kalau. Okay. Stand by. Tengok tu. Gang. Tu. Stand by. Lari sampai ke sana kan? Tu. Ada burung lagi. Terror. Terbaik. Memang best lah geng. 4x4 masuk jalan pasir. Pasir macam ni memang seronok lah. Yes. Memang syok lah. Pajero. Baik, sangkut ke? Ah,
Memang syok kan. Kalau kau ada 4x4 memang datang di pantai ni memang seronok. Okay, geng. First time, sure aku pegang. Allah, tadi gambar wah besar. Tak main wah kecil. Oh, parok. Hello Kitty. Hello Kitty, geng. Wait. Dia bawa aku. Okey. Macam ni perasaan dia, geng. Oh. Shock geng, main wow ni. Tak dapat wah besar, wah kecil pun jadilah, geng. Perasaan dia bila tak angin dengan tangan kau, tu yang best. Rasa layan. Allah lah. Acut tu, eh? Lepak angin kau ke tu? Alah, kemalangan. Accident. Di udara, yang kata gini, eh. Accident. Saya ni pagi buat nama dah ni. Tengok kalau hijau dah pah. Apa tu pah. Saya. Angin kuat. Bere. Right. Bebeh. Motor ni pula tak pasti ATV. Best, terima kasih belakang lah. Kongsi pasal wah ni. Terima kasih. Siapa tengok video ni, support. Support budaya kita. Right, jom kita bergambar dulu. Jom. Right, kita dah akhirkan video ni dengan kita bergambar dulu lah. Dengan otak-otak. Okay. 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 Okay.
lupa subscribe, like, comment and share, gang. Jumpa di next video. Assalamualaikum. Yeah.